A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, sidang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Insyaallah hari ini kita akan masuk dalam bab yang baru, yaitulah bab ketujuh. Tajuknya ialah Iblis dan Syaitan yang Durjana. Jadi kita akan belajar pada hari ini tentang makhluk Allah Subhanahu Wa Taala yang ada di dunia ini tetapi kita tidak mampu untuk melihatnya. Yaitulah Iblis dan Syaitan. Baik, Pendidikan Islam tingkatan 1 pada muka surat 31. Jadi kepada semua murid, sila pastikan Anda bersedia sambil Anda menonton video pembelajaran kali ini, dan pastikan Anda membuka buku teks masing-masing pada muka surat 31. Baik, kita pergi kepada apa yang akan Anda belajar pada hari ini. Okey, yang pertama membaca ayat Al-Quran. Akan membaca pada surah Al-Baqarah ayat 34 hingga 37. Yang kedua, ketaatan malaikat dan penderhakaan iblis. Kita akan belajar di sini penciptaan malaikat dan juga penciptaan iblis. Yang ketiga, perintah dan larangan Allah kepada Nabi Adam alaihissalam. Okey, kita akan melihat apa sebenarnya yang disuruh dan dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Adam alaihissalam. Yang seterusnya, iblis dan syaitan menyesatkan manusia. Kita akan melihat cara mereka menyesatkan manusia. Sangat penting. Yang seterusnya, cara menghindari godaan syaitan dari sudut akidah, ibadah dan juga akhlak. Dan akhir sekali kita akan melihat pengajaran ayat. Jadi sila pastikan Anda bersedia. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Kita mulakan. Kita pergi kepada yang pertama, membaca ayat Al-Quran. Jadi semua murid, sila perhatikan cara Ustaz punya bacaan pada surah ini. Dan selepas Ustaz membaca ayat-ayatnya, Ustaz akan baca maksudnya sekali. Dan kalau boleh, semasa Ustaz membaca, Anda juga mengikuti, cuba untuk ikut membaca. Baik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblisa aba wastakbar. Illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Apa maksudnya? Maksudnya adalah, dan ingatlah ketika kami berfirman kepada malaikat, tunduklah, beri hormat kepada Nabi Adam. Lalu mereka sekaliannya tunduk memberi hormat, melainkan iblis, ia enggan dan takbur, dan menjadilah ia dari golongan orang yang kafir. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjukal jannata wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi asy-syajarata fatakuna minadh dhalimin. Dan kami berfirman, wahai Adam, tinggallah engkau dan isterimu dalam syurga, dan makanlah dari makanannya sepuas-puas apa yang kamu berdua sukai. Dan janganlah kamu hampiri pokok ini. Jika kamu menghampirinya, maka akan menjadilah kamu dari golongan orang-orang yang zalim. Baik, berikutnya.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. Setelah itu, maka syaitan menggelincirkan mereka berdua dari surga itu dan menyebabkan mereka dikeluarkan dari nikmat yang mereka telah berada di dalamnya. Dan kami berfirman, turunlah kamu, sebahagian dari kamu menjadi musuh kepada sebahagian yang lain. Dan bagi kamu semua disediakan tempat kediaman di bumi, serta mendapat kesenangan hingga ke suatu masa, yaitulah mati. Fatalaqqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alaih innahu huwat tawwabur rahim. Sadaqallahul azim. Kemudian Nabi Adam menerima daripada Tuhannya beberapa kalimah, yaitulah kata-kata pengakuan taubat yang diamalkannya. Lalu Allah menerima taubatnya. Sesungguhnya Allah, Dialah yang Maha Pengampun, penerima taubat, lagi Maha Mengasihani. Dan benarlah kata-kata Allah. Jadi murid-murid semua, itu adalah surah Al-Baqarah ayat 34 hingga 37 beserta dengan maksudnya. Jadi secara ringkas, ayat yang Ustaz bacakan tadi berkisar tentang kisah bagaimana Nabi Adam alaihissalam yang dahulunya diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala untuk tinggal di surga. Namun disebabkan tipu daya syaitan menyebabkan mereka akhirnya diturunkan ke bumi. Dan ayat yang terakhir tadi menerangkan tentang bagaimana Allah SWT menerima taubat daripada Nabi Adam alaihissalam. Oke, baik, kita pergi kepada pendetailannya. Oke. Ketaatan malaikat dan penderhakaan iblis. Baik, malaikat ialah hamba Allah yang taat kepada segala perintahnya. Mereka akan melakukan segala arahan dan suruhan Allah Subhanahu wa taala. Hubungan malaikat dengan Allah merupakan perhambaan secara mutlak. Jadi malaikat tidak melanggar suruhan Allah kerana mereka dicipta tanpa nafsu dan keinginan. Mereka melaksanakan suruhan Allah kerana takut akannya. Jadi seperti inilah penciptaan malaikat. Allah SWT ciptakan mereka untuk melaksanakan semua perintah Allah tanpa mereka membuat bantahan. Oke, kita tengok perenggan yang kedua. Sifat iblis pula berbeza dengan malaikat. Pada peringkat awal, perlakuan iblis menyerupai perlakuan malaikat yang sentiasa patuh beribadah pada Allah SWT. Oke, awalnya iblis ini seperti malaikat juga, beribadah pada Allah, ikut perintah Allah, tidak membantah arahan Allah SWT. Namun segala-galanya berubah apabila iblis enggan tunduk. Kerana apa? Kerana memberi hormat kepada Nabi Adam alaihissalam, yang mana telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk tunduk kepadanya. Apa yang jadi? Semua malaikat tunduk hormat sebagaimana suruhan Allah Subhanahu wa taala, kecuali iblis laknatullah. Keingkarannya itu disebabkan oleh sifat sombong dan takbur. Iblis langsung tidak mahu untuk sujud, tunduk hormat kepada Nabi Adam alaihissalam kerana sombong dan takbur. Kerana iblis berbangga dengan asal kejadiannya yang dirasakannya lebih baik daripada Nabi Adam alaihissalam. Jadi masalah kepada iblis ni, dia bukan ada masalah mengakui Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan, tidak. Masalah di sini adalah apa yang dipanggil sebagai sombong dan takbur. Iblis langsung tidak mengiktiraf Nabi Adam alaihissalam kerana menganggap Nabi Adam ini hanya dicipta daripada tanah yang kotor. Adapun iblis pula
dicipta daripada api. Ini yang menyebabkan dia sombong dan takbur daripada mengikuti suruhan Allah Subhanahu wa taala. Jadi salah satu sifat yang tidak elok untuk dalam dirilah, yaitulah sifat sombong dan takbur. Jadi murid-murid semua, dalam unit ini pun sudah kita boleh ambil pengajaran bahwasanya kita ada pilihan, dua pilihan di dalam hidup ini. Sama ada kita ingin menjadi seperti malaikat yang mana mereka sentiasa beribadah pada Allah, tidak melanggar suruhan Allah Subhanahu wa taala, malah mereka sentiasa ikut apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ataupun kita ada pilihan untuk menjadi seperti iblis yang mana dia sombong dan takbur pada suruhan Allah Subhanahu wa taala dan menyebabkan dia dicela oleh Allah Subhanahu wa taala dan dijanjikan tempatnya di neraka jahanam. Seorang muslim yang bijak sudah semestinya akan memilih malaikat sebagai contoh ikutan, insyaallah. Baik, kita pergi kepada yang berikutnya. Okey, perintah dan larangan Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Adam alaihissalam. Apa sebenarnya perintah dan larangan Allah kepada Nabi Adam alaihissalam ketika mana Nabi Adam dan istrinya berada di syurga Allah Subhanahu wa taala? Baik. Allah memerintahkan Nabi Adam dan istrinya tinggal di dalam syurga untuk merasai segala kenikmatan syurga, termasuklah makanan dan minuman. Di samping itu, Allah melarang keduanya daripada menghampiri pohon larangan dan memakan buahnya. Jadi perintah Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Adam alaihissalam adalah apa? Menghuni dan menikmati makanan dalam syurga. Iaitulah menghuni ataupun tinggal di satu tempat yang mana sebaik-baik tempat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tempat inilah yang menjadi idaman semua orang-orang Islam di muka bumi ini. Apa tidak, apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan tentang keadaan syurga, Nabi kata tempat itu langsung tidak pernah dilihat oleh mata. Akal kita pun tidak pernah terbayang akan ada tempat seperti itu. Makanannya pun tidak pernah dirasai oleh lidah, tidak pernah dilihat oleh mata, tidak pernah dibayangkan oleh akal fikiran. Semuanya sangat berbeza dengan apa yang kita dapati di muka bumi ini. Jadi inilah nikmat yang Allah SWT berikan kepada Nabi Adam AS dan istrinya. Makanlah, tinggallah di syurga ini. Tapi di samping ada nikmat, Allah SWT juga melarang kepada Nabi Adam AS tentang satu perkara, iaitulah, tengok di bawah, jangan menghampiri sejenis pohon. Larangan Allah sangat simpel, jangan hampiri sejenis pohon. Hampir sahaja tidak boleh, apalagi menyentuh, memakan buahnya dan lain-lain. Tetapi apa yang berlaku? Kita pergi kepada page yang berikutnya. Iblis dan syaitan menyesatkan manusia. Apa yang berlaku adalah syaitan memperdaya manusia sejak zaman Nabi Adam lagi. Jadi Nabi Adam dan istrinya ditipu oleh iblis sehingga mereka diturunkan ke bumi. Bagaimana iblis menipu Nabi Adam alaihissalam dan istrinya? Senang cerita, iblis memperdaya mereka untuk melanggar perintah Allah. Iaitulah perintah Allah, larangan Allah adalah jangan hampiri pohon tersebut. Tetapi apabila ditipu oleh iblis, akhirnya mereka melanggar larangan Allah Subhanahu wa taala itu dan menyebabkan mereka berdua diturunkan ke bumi. Okey. Sejak itu iblis dan syaitan terus berusaha menyesatkan manusia dengan pelbagai cara. Okey, jadi antara cara syaitan menyesatkan manusia adalah dengan ini yang sangat penting nih, kita akan melihat bagaimana cara mereka, bagaimana cara syaitan, yang mana syaitan ini dulu pernah menipu Nabi Adam alaihissalam dan istrinya. Jadi cara yang pertama adalah, kita tengok paling atas warna hijau, menimbulkan rasa was-was dalam diri manusia. Rasa was-was sangat bahaya, terutamanya dalam sembahyang. Tiba-tiba masa solat, was-was dalam diri, saya sudah ambil wudhu tadi ataupun tidak. Bila mana timbul was-was, apa yang berlaku? Menyebabkan kita tidak yakin kita punya solat sah. Dan kita pun sudah masuk dalam salah satu jerat daripada iblis laknatullah alaih. Termasuk juga prasangka buruk kepada orang lain, ini juga was-was.
Baik, yang kedua, tengok sebelah kanan, menghasut manusia supaya meninggalkan suruhan Allah. Sangat jelas dan nyata di sekeliling kita. Bagaimana orang Islam sendiri hari ini meninggalkan perintah Allah, salat, puasa, zakat. Maka dengan perbuatan ini sudah nampak kejayaan iblis kepada orang Islam, kepada manusia di sekeliling kita. Baik, yang ketiga, menghasut manusia supaya melakukan larangan Allah, apalagi yang tidak dilakukan oleh manusia di zaman ini. Minum arak, penzinaan, pembunuhan, semua yang dilarang oleh Allah SWT sudah pun dilakukan oleh manusia dari dulu sampailah sekarang. Maka di sini juga sudah menampak kejayaan iblis menyesatkan manusia. Yang seterusnya, menimbulkan perasaan riak apabila beramal. Ini pun bahaya juga. Solat untuk memperlihatkan pada orang lain. Bersedekah untuk memperlihatkan pada orang lain saya mempunyai harta yang banyak. Na'udzubillah min dzalik. Dan yang terakhir, menggalakkan amalan sesat. Berapa banyak amalan di dunia ini yang menyimpang daripada agama Allah Subhanahu wa taala. Malah ada di kalangan mereka yang mendakwa mereka adalah utusan ataupun juga mendakwa sebagai Tuhan di muka bumi ini. Wa na'udzubillah min dzalik. Jadi ini adalah antara, banyak lagi sebenarnya, tapi ini antara cara syaitan menyesatkan manusia ataupun menyesatkan manusia di muka bumi ini. Nah, jadi murid-murid semua, sila perhatikan cara ini supaya menjadi benteng kepada kita dalam kehidupan seharian. Baik, seterusnya kita pergi kepada cara menghindari godaan syaitan. Apa cara kita untuk menghindari daripada ditipu oleh syaitan? Baik, tengok yang kanan berwarna hijau di bawah. Islam mengajar umatnya untuk mentaati perintah Allah dan meninggalkan larangannya serta berusaha menghindari godaan dan gangguan syaitan. Cara untuk menghindari godaan syaitan meliputi aspek akidah. Akidah, ibadah dan akhlak yang boleh digambarkan seperti sebatang pokok yang berbuah. Jadi dalam unit ini kita akan belajar cara untuk menghindari godaan syaitan. Jadi cara menghindari itu terbahagi kepada 3 sahaja. Jadi meliputi akidah, ibadah dan juga akhlak. Dan semua ini digambarkan seperti sebatang pokok yang berbuah. Oke, kita tengok gambar yang sebelah kiri. Itu adalah pokok yang berbuah, pokok apel lah nampak yang berbuah. Oke, kita tengok sebelah atas kanan berwarna hijau. Jadi cara untuk menghindari godaan syaitan yang pertama adalah dengan melalui akhlak. Oke, dari bahagian buah atas tuh. Oke, caranya adalah menghiasi diri dengan akhlak mahmudah, akhlak yang baik, akhlak yang disuruh oleh Nabi. Semua kita terapkan dalam diri kita masing-masing. Yang kedua, memulakan sesuatu perbuatan dengan isti'adzah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Dan juga basmalah, itulah bismillahirrahmanirrahim. Dan juga doa-doa yang disarankan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu yang pertama. Kita pergi sebelah kiri bahagian batang. Oke, ibadah wajib. Yang pertama, menunaikan ibadah wajib. Ibadah-ibadah yang wajib, solat, puasa, zakat, semua ini kena selesaikan. Yang kedua, solat, zakat, puasa dan haji. Oke. Yang ketiga, kita pergi kepada dahan berwarna oranye tuh. Dahan ibadah sunnah, bukan hanya ibadah wajib tetapi ibadah sunnah juga. Yang pertama, perbanyakkan amal ibadah sunnah. Yang kedua, solat, puasa, membaca Al-Quran serta sedekah dan juga zikir. Oke, yang terakhir di bahagian akar itulah akidah. Yang pertama, memperkuatkan akidah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua, memperkuatkan rukun iman dalam diri kita sebagai seorang muslim. Jadi semua yang kita sebut tadi tidak lain dan tidak bukan adalah untuk menghindari godaan syaitan, laknatullah alaih. Jadi dalam agama kita apabila ditanya cara untuk menghindari godaan syaitan, inilah jawabannya. Kita kena perkukuhkan ketiga-tiga aspek ini dalam kehidupan kita masing-masing. InsyaAllah. Baik,
kita pergi kepada yang terakhir, pengajaran ayat. Jadi dalam banyak-banyak kita belajar tadi, apa sebenarnya pengajaran ayat, apa yang kita boleh ambil. Oke, yang pertama, kita perlu mencontohi malaikat, kena contohi malaikat yang memberikan sepenuh ketaatan kepada Allah tanpa bantahan. Yang kedua, kita hendaklah menjauhi sifat sombong dan takbur, kerana sifat ini merugikan diri kita sendiri. Yang ketiga, tidak seharusnya tidak mudah terpedaya dengan godaan syaitan agar hidup selamat dunia dan di akhirat. Dan yang terakhir, kita mestilah segera bertaubat kepada Allah apabila melakukan dosa, kerana pintu taubat sentiasa terbuka. Jadi itulah pengajaran ayat bagi surah Al-Baqarah ayat 34 hingga 37 yang Ustaz bacakan awal-awal tadi. Jadi itu sahaja pembelajaran untuk kali ini. Moga-moga bermanfaat, moga-moga difahami apa yang Anda tahu, apa yang Anda pelajari, amalkan dan sampaikan pada orang lain, insya-Allah. Moga-moga kita semua terhindar daripada godaan syaitan, laknatullah alaih. Insya-Allah kita bertemu lagi dalam pembelajaran yang akan datang. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahaladzim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.